Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan tunjuk apakah paparan terbaru, features terbaru dalam StreamYard. Yang kita boleh lihat di sini ialah ini StreamYard ni. Kalau kita lihat paparan yang terbaru, dia ada members and invite member. Celebrate, ni boleh baca yang ini. Kita dapat discount. And then yang ni ada destination ni, itu biasalah, videos. Okey, dia dah macam dia dah paparkan video apa yang telah kita live kan. Nampaklah dia punya video-video tersebut. Okey, and then dekat broadcast, ni biasa. Cuma kita tengok, kita buat satu broadcast, ada di new broadcast dan use perekod video. Ini pun baru jugalah, boleh dikatakan baru boleh dikatakan baru. Di mana kita boleh upload video kita siap-siap dan kita boleh setting bila dia nak di live kan. Tapi dia saya tak boleh lebih daripada 1 jam Okay, cuba kita lihat pada new broadcast. Okay, new broadcast. Okay, kita boleh okay, ini adalah apa ni, StreamYard yang premium. So kita tengok pada record only. So, kita tengok lah apa ni pembentangan pembentangan. Tengok satu. Okay, kita tarik broadcast. Kita lihat apa yang baru Okay, ni boleh start nama. Okay, kita masukkan. Okay, baik. Perkara yang baru dekat bahagian share ni ada sliders, sliders. Di mana kita boleh masukkan PowerPoint kita, PowerPoint kita dalam apa ni, dalam StreamYard. Contoh kita your computer upload file. Okay, boleh guna Google Slides, PowerPoint ataupun PDF. Video and animation are currently not supported. We recommend adding them as separate video files. Okay. Using Keynote, inside of Keynote, go to File, Export to, then select PDF. Okay, so kita try upload file. Dan kita upload lah satu ni, SPI ni, apa ni, yang ijauhar ni, dalam bentuk PowerPoint kan. Okay, so dia sedang uploading lah. Okay, kita tunggu sekejap. Dan features terbaru ialah yang ini. Nampak tak pasal tak ni? Ni. Di mana kita boleh letakkan muka kita ni berada dekat bawah ni. Sebelum ni ini tak ada ni. Sebelum ni ini memang tak ada. Okey. Ini memang ada, ni ada, ni ada. Ni pun ada. Okey, yang ini yang terbaru Okey. Kita tengah processing, kita tunggu sekejap. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Okey, dah ada. Okey, kita boleh add to stream. Okey, nampak dia macam Google Sliders lah, macam Google Slide. Okey, so kita boleh letakkan muka kita kat sini. Guna yang ni, bahagian ni, layout ni. So muka kita ada kat sini. So bila kita bentang, cuma nak buat jadikan dia green screen dekat tepi ni kita kena try lah nanti. Tapi apa yang saya nak tekan kat sini ialah dia ada apa, kita boleh bawa masuk PowerPoint. So kita tak payah guna share, guna share screen untuk kita share PowerPoint kita. Tak perlulah. So kita just guna yang apa ni, aplikasi apa ni, features terbaru dia ni, sliders So macam mana kita nak gerakkan kita punya slide tu? So kita kena tekan guna mouse kita, tekan next slide, next slide, next slide, next slide. Nak back, tekan back, previous slide. Okay. Okay. So kita lihat lagi apa lagi yang terbaru. Macam invite. Okay. Ini sama. Cam. Okay, ada hotkey ada hotkey. Okay, ini terbaru ni. Hotkey ni semua sebelum ni tak ada. So kita boleh nak mute, control D. Tekan control, tekan D. Okay. Virtual background. Okay, terlihat sikit. Kita guna, oh dia ada blur lah. Blur kat sini ialah kita boleh background kita ni kita boleh blur kan. Macam Google Meet. Okay. So boleh explore. I have a green screen. So again, kita boleh fade lah ni. Nak fade lah. Okay, baik. Kemudian, ni yang guest.
guess ni kita play a sound when guess enter, guess must authenticate. Okay. Ini pun macam ini pun baru juga ni. Baru general camera. Okay, ni sama, audio pun sama. Okay, so yang virtual background ni dengan hotkey ni adalah yang terbaru lah untuk yang iCam or Mac. Mute. Okay, kita lihat pula daripada komen. Sama je. Banner pun sama. Oh, yang brand color ni okay, ni pun sama. Private chat sama. Setting yang tadi lah. So pada saya yang terbaru ni, aplikasi features yang terbaru pada StreamYard ni sangat boleh melawan apa ni, satu lagi tu saya lupa lah. StreamYard dengan Restream. Restream. Okay, saya ulang yang terbaru apa? Dia punya layout ni, muka kita dekat sini. Sebelum ni muka kita macam ni je. Mak, ada macam tak cantik kan, dia warna hitam ni. Tapi dengan ada yang layout ni, so nampak cantik. So dia punya PowerPoint tu lagi besar. Puas tak tengok? Okay. Okay, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, baik. Kepada yang nak melanggan StreamYard, iJauhar ada menyediakan perkhidmatan sewaan StreamYard. So kalau nak sewa StreamYard kami, so pergilah. Boleh pergi ke maklumat yang tertera di bawah video ini. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.